Dalam episod kali ini, saya nak memperkenalkan kepada anda seorang tokoh. Tokoh ini banyak berjasa kepada negara kita dalam bidang seni. Mungkin ada di antara anda kenal beliau dan kebanyakannya masih tidak kenal. Yang kenal pun semakin hari semakin melupai beliau. Beliau tak lain tak bukan iaitu Uncle Michael Wong Swee Lin. Uncle Wong Swee Lin lah seorang jurugambar yang merakamkan peristiwa pengisytiharan kemerdekaan pada 31 Ogos 1957 apabila bapa kemerdekaan kita Tunku Abdurrahman Putra Al-Haj mengisytiharkan kemerdekaan. Kalau kita tengok tiap-tiap kali sambutan Hari Kemerdekaan, kita boleh lihat terpamparnya di signboard, billboard, pamphlets dan sebagainya, semuanya adalah hasil karya beliau. Beliau juga merupakan bekas staf Jabatan Penerangan sebagai jurufoto selama 33 tahun. Beliau bersara wajib pada tanggal 3 Oktober 1981 selepas beliau berkhidmat selama 33 tahun di Jabatan Penerangan. Mungkin ramai di antara kita yang tidak tahu siapakah jurufoto dari Jabatan Penerangan yang merakam gambar yang begitu istimewa sekali bagi Kerajaan Malaysia, iaitu semasa gambar Tunku Abdurrahman mengisytiharkan kemerdekaan tahun 1957. Ini dah dia jurugambarnya, Uncle Michael Wong Swee Lin. Inilah orang yang bertanggungjawab merakam peristiwa yang begitu ikonik bagi Malaysia semasa Tunku Abdurrahman mengisytiharkan kemerdekaan pada 31 Ogos 1957. Uncle Wong Swee Lin. Hello Uncle, boleh ingat lah peristiwa 31 hari bulan Ogos masa Tunku Abdurrahman mengisytiharkan kemerdekaan. Uncle yang mengambil gambar tu, Uncle masih ingat lagi? Lama punya semua sudah pencen. Fotografer lama semua dah pencen. Macam saya baru 17 tahun join penerangan lah. Dia pun dengan nama lagi sebab tadi pun dia dengan nama Eric, sebelum ni bakal. Eric Fong, you know anak Eric Fong. Eric Fong. Adik nama. Eric. Jadi ni cerita nama. Kau pun sama. Beliau mula berkhidmat dengan Jabatan Penerangan pada tanggal 26 Ogos 1948. Masa tu Malaysia pun belum merdeka lagi, tetapi masa tu Jabatan Penerangan telah wujud. Dan beliau telah berkhidmat bermula daripada sejak 1948 sehinggalah tanggal 3 Oktober 1981. Dan beliau juga pernah beberapa kali ditembak oleh pengganas komunis semasa membuat liputan. Kalau dulunya cuma hanya di Jabatan Penerangan saja mempunyai jurufoto, bukan seperti sekarang ni. Sekarang ni di agensi, jabatan, kementerian semua ada fotografer, tetapi dulu cuma di Jabatan Penerangan saja ada fotografer. Jadi bila ada operasi tentera dan polis, mereka akan membawa jurufoto penerangan ini bersama-sama mereka dalam operasi-operasi yang dijalankan oleh pihak mereka. Jadi ketika itulah Encik ataupun Michael Wong Swee Lin ini pernah ditembak beberapa kali oleh pengganas komunis. Di antara pingat-pingat yang Uncle Wong dapat semasa sepanjang kerjaya sebagai jurufoto, PJK daripada Tuan Tertanggung, AMN daripada Tuanku Agong, PPN, PJK Terengganu dan PPN daripada Istana Negara. Inilah di antara pingat-pingat yang beliau dapat. Inilah gambar yang Michael Wong Swee Lin, jurugambar dari Jabatan Penerangan Malaysia, merakamkan semasa bapa kemerdekaan Malaysia Tunku Abdurrahman mengisytiharkan kemerdekaan pada tahun 1957. Ini di antara gambar yang begitu menarik, nampak happy Tunku Abdurrahman sebagai bapa kemerdekaan bersama Lee Kuan Yew, Perdana Menteri Singapura.
tak tahu apa yang mereka bualkan. Begitu nampak happy ya. Dua-dua nampak begitu ceria sekali. Yang dirakam oleh Uncle Michael Wong Swee Lin. Ini A Journey to Better Trade Relation, iaitu Perdana Menteri ketika itu Tun Hussein On melawat China. Gambar-gambar ini dirakam oleh Uncle Michael Wong Swee Lin semasa lawatan ke China. Ingat lagi yang ke? Gambar Uncle ke China bersama Perdana Menteri. Menarik gambar-gambar Uncle lah. Ini semua masa ni black and white eh. Oh, colour pun dah ada eh. Gambar-gambar yang Uncle rakam masa melawat ke China. Hubungan dua hala eh. Hubungan persahabatan dua hala Malaysia China. Uncle masih ingat ni tahun bila Uncle? Tahun dia. Uncle masih ingat tahun bila ni? Datuk Hussein On yang pergi melawat ke China bersama Uncle. Adalah pameran yang Uncle Michael Wong Swee Lin buat. Di mana gambar-gambar ni Uncle buat di mana ni Uncle? Di dekat mana Uncle masih ingat lagi tempat dia? Oh, anak Tunku Abdul Rahman. Tunku Datin Khatijah pun ada datang melawat ya. Dekat mana ni Uncle? Tempat dia? Uncle, Uncle ada apa-apa nasihat yang Uncle nak bagi kepada generasi sekarang ni, jurufoto sekarang ni? Apa-apa nasihat yang Uncle nak advise, Uncle nak cakap, atau Uncle nak bagi apa-apa tips untuk jurufoto sekarang ni? Mungkin Uncle sebagai orang lama. Bagi tips lah. Tips dan advice. Ya? Advice. Advice ya, advice. Advice lah. Always. Standby. Ya, ke? Standby. Standby. Always standby. Oh, sebagai seorang jurufoto, kena sentiasa bersedia menghadapi apa-apa situasi. Begitu, Angka? No. As a photographer. Timing. Bila-bila pun boleh berlaku apa-apa. Anything can happen lah. Jadi untuk jurugambar baru ataupun generasi-generasi baru, apa yang Uncle nasihatkan hari ini, dia kata always standby. Sebagai seorang jurufoto, anything can happen. Dia kata anything can happen dan always standby. Bermaksud kita sebagai jurufoto sentiasa kena bersedia. Kamera tu kena sentiasa ada bawa ke mana kita pergi sebagai jurufoto. Jadi apa-apa yang berlaku, kita terus boleh merakam peristiwa itu. Macam itu kan, Uncle? Ya. Walaupun jasa beliau amat besar dan kita boleh lihat sampai sekarang pun karya-karya beliau masih digunakan di media cetak, media elektronik dan sebagainya, tetapi malangnya sehingga beliau sehingga kini beliau tidak mendapat sesuatu ganjaran ataupun penghargaan yang besar yang boleh dibanggakan. Jadi saya harap selepas ni adalah pihak yang tampil yang boleh membantu beliau, kerana beliau kini dah berusia 94 tahun dan terlantar sakit. Dan saya mengharapkan sangat pihak penonton boleh viralkan video ini sehingga ada pihak yang datang membantu beliau.
anda yang menonton video ini, saya mengucapkan terima kasih dan tolonglah like, subscribe dan memberi sedikit komen. Semoga komen-komen anda ini akan memberi satu motivasi ataupun semangat kepada saya untuk menghasilkan video-video akan datang lebih berkualiti lagi.